Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Waliberisland. Adakah kita akan melihat sekali lagi Saifuddin Nasution Ismail terpaksa meminta maaf kerana telah memfinah di dalam mahkamah tanpa sebarang syarat. Dulu dia dah pernah buat sekali. Takkan kali ni jadi lagi kot. Huh, bunganya bonga macam dah ada tuan-tuan. Kita intro dulu. Lala. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dalam pada kita berhadapan dengan pelbagai kes seperti isu Yusof Roda, seperti isu Dalu Gemilang dan pelbagai lagi, kita sekarang ini sebenarnya ada satu kes yang tengah hangat dekat utara tanah air iaitulah perbicaraan saman yang telah dikemukakan oleh Menteri Besar Kedah iaitu Sanusi Maknor ke atas Menteri Dalam Negeri iaitu Saifuddin Nasution Ismail di mana saman itu telah dikeluarkan oleh pihak Sanusi atas dakwaan Saifuddin telah memfitnah Sanusi atas dua perkara. Yang pertamanya, Saifuddin dikatakan telah memfitnah Sanusi bertanggungjawab dalam kecurian REE ataupun unsur nadir bumi. Dan yang kedua pula, Sanusi telah mengatakan bahawa Saifuddin telah memfitnah beliau menyalahgunakan peruntukan maris ataupun peruntukan jalan raya. Jadi dek, kerana kedua-dua fitnah ini maka sanusi telah pun memfailkan saman ke atas Safudin dan sekarang ini kes itu sedang dibicarakan di Mahkamah Tinggi Alostar. Saya di sini tidaklah mahu untuk menceritakan secara terperinci tentang perjalanan isu ini sebab basically isu ini dah lama dah sejak tahun 2003 lagi sebab semua perkataan yang diucapkan oleh Saifuddin yang disaman ini merupakan hasil daripada ucapan beliau ketika pilihan raya negeri Kedah pada tahun 2023. So benda ini pun saya dah banyak kali keluarkan video, saya ada keluarkan jawapan balas dan macam-macam lagi dan sekarang kes ini baru saja hendak berjalan. Cuma sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang menarik untuk saya bawakan kepada anda ialah tiga intipati penting isu perbincangan ini yang di mana perbincangan ini sekarang telah digantikan dan akan disambung kembali pada 11 Mei nanti. So sekarang ini untuk tempoh beberapa hari perbicaraan ini tiga perkara ini perlulah kita perhatikan. Yang pertamanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Safuddin Nasution dikatakan telah menggunakan surat compound yang telah dibatalkan oleh pejabat tanah dan galian bagi memfitnah Sanusi. Apa intipati dia? Mahkamah Tinggi Alostar pada hari Selasa telah menerima bantahan pihak Menteri Besar Kedah untuk tidak menerima surat kompaun berjumlah RM500,000 daripada Pejabat Tanah dan Galian Kedah kepada Perbadanan Menteri Besar Kedah bertarikh 4 Oktober 2022 sebagai barang kes. Ini kerana surat berkenaan telah dibatalkan oleh Pejabat Tanah dan Galian dan sesuatu yang tidak wujud yang telah dibatalkan yang telah dimusnahkan tidak boleh dijadikan sebagai bahan bukti perbicaraan. Bekas pengarah tanah dan galian negeri iaitu Datuk Muhammad Fauzi Mustafa telah memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Tinggi yang telah preset kes ini iaitu Datuk Muhammad Johan Lee betapa surat tersebut telah dibatalkan selepas seorang individu telah mengaku bertanggungjawab ke atas kecurian unsur REE tersebut dekat kampung Chong Sik pada keesokan harinya. Jadi, oleh kerana itu, mahkamah bersetuju bahawa surat bertarikh 4 Oktober 2022 itu yang sudah dimusnahkan yang tidak lagi layak dibakai tidak boleh dijadikan sebagai barang kes. Mohd Fauzi juga yang pada ketika itu merupakan pengarah PT Jegedah memberitahu mahkamah bahawa surat itu memang ada. Pada 4 Oktober 2022 itu, surat itu memang dah keluar. Beliau sendiri yang sign send benda itu. Tetapi beliau telah membatalkan pada hari yang sama juga dan tidak pernah mengeluarkan surat tersebut ataupun menghantarkan kepada sesiapa. Baru nak sign, baru nak settlekan tapi tak sempat nak deliver benda tu, benda tu dah dimusnahkan, dah dibatalkan. Di mana surat itu pada asalnya memang hendak ditujukan kepada MBI. Tetapi dibatalkan kerana siasatan mendapati MBI tidak bersalah. Orang inilah yang menjadi punca mengapakah surat itu tidak jadi dikeluarkan. Kemudiannya, surat kompaun yang baru telah dikeluarkan pada 5 Oktober 2022 kepada Ho Chung Ming, pihak yang dikenalpasti oleh pihak penguasa sebagai pihak yang bersalah bukan kepada MBI ataupun kepada Sanusi seperti mana yang telah dituduh oleh Saifuddin Nasution. Itu intipati yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Intipati yang kedua, Saifuddin Nasution juga bersetuju bahawa Sanusi menguruskan peruntukan Maris dengan betul mengikut prosedur. Apakah intipati dia? Yang pertama, Saifuddin ketika sesi perbicaraan juga telah memaklumkan kepada mahkamah bahawa beliau bersetuju bahawa Mohd Sanusi ketika memerintah tidak pernah menggunakan dana sistem maklumat rekod jenayah raya ataupun maris untuk pembangunan. Seperti mana yang telah beliau dakwa sebelum inilah di mana pengakuan Saifuddin itu sendiri sebenarnya telah cukup untuk mengesahkan yang Sanusi tidak pernah menyalahgunakan peruntukan maris tersebut untuk tujuan yang lain selain daripada bak jalan raya. Sekaligus pengakuan itu, tuan-tuan dan -tuan sekalian mengesahkan kenyataan yang dikeluarkan oleh Saifuddin sebelum ini adalah tidak tepat dan juga salah serta fitnah tuan-tuan dan -tuan sekalian dengan tujuan untuk memburukkan reputasi dan juga imej Sanusi itu sendiri. So yang ini tak ada cerita banyak, Saifuddin sendiri dah mengaku bahawa oh memang betul Sanusi telah menjalankan apa tu menguruskan duit Maris itu dengan cara yang betul ikut prosedur so dia tak gunakan benda itu untuk tujuan lain. Dia nak aku macam tu dah mahkamah. So tak boleh buat lah tuan-tuan sekalian. Yang bab kedua ini kita boleh tutup buku. Yang ketiga, ha ini ada tuan-tuan sekalian. Yang ini yang paling penting sebenarnya. Saifuddin Nasution kita lihat dengan sengaja cuba untuk mengelirukan rakyat Kedah bahawa kejadian curi REE itu benar. Ha itu cerita dia. So, macam mana kita kata macam tu? Memang betul. Memang ada kejadian curi RE. Itu kita tak nafikan, tuan-tuan dan -tuan Dan kesemua penceroboh serta pencuri itu telah berjaya ditahan oleh pihak penguatkuasa seterusnya didakwa di mahkamah. Tetapi bukan sebagaimana yang difitnah oleh Safudin dan juga pengikutnya termasuk oleh anak dan papa bahawa pihak Menteri Besar Incorporated dan juga Sanusi itu sendiri terlibat dalam hal tersebut pada 12 April 2023, 40 orang individu termasuklah 35 warga asing didakwa di Mahkamah Session Baling atas pertuduhan menceroboh hutan simpan Bukit Enggang dekat Sik. Dan dalam prosiding dihadapan Hakim Najib Cik Mat pada ketika itu, hanya dua tertuduh iaitu Ho Chong Min dan juga Po Chui Yan, masing-masing warga tempatan mengaku tidak bersalah sejurus seperti dibacakan secara berasingan ke mereka. Yang lain-lain semua, semua mengaku kesalah. Dua ini saja yang tidak mengaku bersalah di mana mereka semua tuan-tuan dan sekalian telah didakwa berikut sub-section 47-1 Akta Perhutanan Negara 1984 yang mana jika sabit kesalahan boleh dikenakan denda tidak melebihi RM10,000 ataupun penjara tidak melebihi 3 tahun ataupun kedua-duanya sekali. Ya, hukuman itu memang agak kecil untuk mereka yang telah menjarah hasil negara. Tetapi ni, macam mana? Itulah akta kita pada ketika ini dan akta itulah yang digunakan tuan-tuan dan puan sekalian. Tindakan fitnah oleh Syafuddin bersama-sama dengan penyokong-penyokong Pakatan Harapan Bahasa Nasional ini tuan-tuan sekalian telah menyebabkan reputasi dan imej cemerlang Kerajaan Kedah sedikit tercala pada ketika itu. Maka tindakan saman adalah sesuatu yang memang sangat-sangat bertepatanlah untuk memulihkan sanusi ini memulihkan kembali imej beliau yang teruk diasak oleh Syafuddin dan juga kunco-kunconya ketika PRN sampai lah ke hari ini. Bukan mesti PRN ni tau. Sampailah ke hari ini tuan-tuan dan boskan. Even kalau anda tengok pun komen anak-anak papa. Setiap kali Sanusi buat kerja ke apa-apa kan? Mesti dia akan cerita ah, mana REE, mana REE, Sanusi telah sakau diraya dan sebagainya. Macam-macam benda tuan-tuan dan perempuan sekalian. Reputasi itu bukan satu benda yang mudah untuk dihilangkan tau. Apatah lagi yang telah menuduh itu merupakan seseorang yang ada pangkat yang tinggi dalam kerajaan, menteri dalam negeri. Dan benda itu pastinya akan dipikap oleh media-media tempatan. Jadi benda itu dah tersebar tersebar dengan begitu teruk sekali sampai susah untuk kita nak bendung fitnah yang tersebar itu. Jadi oleh kerana itulah tindakan Salunisi Tuan Sama Sefodin pada kali ini, kita nampak memang merupakan satu langkah yang wajar, bukan satu political stance semata-mata. Anak anak apa-apa dok kata, oh pas ini kaki fitnah dan sebagainya. Dan sekarang Sefodin pula tengah dibicarakan kerana memfitnah. So, kita nak tengok juga apakah tindakan mereka ataupun apakah komen mereka selepas ini. Tetapi, granted, Saifuddin belum lagi didapati bersalah. Cumanya berdasarkan kepada perjalanan beberapa hari pertama perbicaraan ini, nampak gayanya memang Saifuddin dah kantui banyak kali dah begitu banyak sekali perkara Saifuddin kantoi, memang banyak sekali perkara yang Saifuddin ini memang tak boleh nak balas balik. Bahkan sampai satu tahap, beliau mengaku bahawa Menteri Besar Kedah, Sanusi telah menguruskan peruntukan dengan cara yang betul, tidak ada sebarang cacat celah. Yang ini pun sebenarnya tuan-tuan sekalian, dah cukup dah Dulu masa kau ceramah, kau kutuk kata sanusi itu, oh, song lap duit maris dan sebagainya. Konon-konon membangunkan kedah, tapi rupanya pakai duit maris, pakai duit kereta, pakai duit jalan raya kan. Bukannya disebabkan oleh pelaburan dan sebagainya. Tengok-tengok dalam mahkamah, oh, saya setuju sanusi tidak menyalahgunakan peruntukan maris. Yang itu apa cerita tuan-tuan dan -tuan sekalian? Kerana itulah saya katakan yang berkemungkinannya kita akan menyaksikan sekali lagi Saifuddin Nasution Ismail ini terpaksa memohon maaf terhadap pihak yang telah difitnahnya seperti mana apa yang telah beliau lakukan terhadap Tan Sri ataupun Allah iham, Tansri Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim. Kita masih ingat lagi ketika peristiwa langkah kajang. Sebelum langkah kajang itu kan ada 91 muka surat yang telah dikeluarkan. Konon-kononnya kodak inilah bukti mengapakah Tan Sri Khalid Ibrahim ini tidak boleh menjadi Menteri Besar Selangor. Ada penyelewengan itu ini sebagainya. Tengok-tengok Tan Sri Khalid saman dekat mahkamah mereka terpaksa minta maaf Tetapi masa itu anak bapa Rospin Dia orang kata, oh Tansi Khalid pun minta maaf juga Sedangkan pada ketika itu Arwah Tansi Khalid cuma minta maaf kerana apa? Kerana ini adalah semangat bulan Syawal Tetapi mereka ini memang tak nak kalah Mereka tak nak malu Maka mereka kata juga, oh sama-sama minta maaf lah The thing is, masa itu saya fudin kantun fitnah Dia minta maaf tanpa syarat dalam mahkamah And then Tansi Khalid kata, ok takpelah saya pun maafkan Dan saya pun dengan semangat raya Minta maaf jugalah kalau ada salah silap Itu sahaja tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian, sejarah tidak pernah menipu. Saya taklah kata yang Stephen confirm bersalah. Sekali lagi, saya tak nak mendahului mahkamah. Tetapi berdasarkan kepada kenyataan-kenyataan yang bukan direka oleh saya, tetapi memang ada laporan oleh media. Ini tuan-tuan dan bos dan memang betul perjalanannya memang telah tercatat. Maka ialah berkemungkinannya Macam saya katakan tadi Kita akan dapat menyaksikan sekali lagi dan tuan Ismail mohon, mohon maaf tanpa syarat dalam mahkamah kita nantikan perkara itu sekiranya kalau berlaku. Dan seandainya kalau benda itu berlaku, maka mungkin orang-orang yang selama ini ditipu ataupun terpedaya dengan kata-kata yang telah dikeluarkan oleh Saifuddin itu sampai mereka putut memanjang kafinah. Bolehlah tanya soalan ini kepada Saifuddin. Kenapa? Tak pasal-pasal korang tahu rosa, ya? Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?